Waqala telah berkata Sayyidina Ali Karamallahu wajhahu Iza matal abdu apabila mati seseorang hamba Ya beki menangis Alaihi ke atasnya Musallahu Tempat semahyangnya Minal ar daripada muka bumi Wa mas'adu dah tempat naik Amalihi amalannya Minas sama daripada langit Maksud diriwayatkan dalam satu hadis yang lain untuk kita nak memahami ni. Nabi SAW bersabda, setiap orang mukmin, Maksudnya setiap orang beriman, dia ada dua pintu di langit. Pertama, pintu turun rezeki. Dan kedua, ialah pintu naiknya amalan. Maksudnya berapa banyak amalannya naik, maka itulah kadar banyak turun rezeki tadi. Rezeki yang kita masukkan tadi tu ialah rezeki rohani. Maksudnya apabila dia naikkan amalan, kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Taala akan membalas dengan rezeki kerohanian yang lebih agung daripada rezeki yang kita biasa faham ialah makanan minum air seumpamanya. Jadi dalam hadis dalam ungkapan ni Sena Ali nak bagi tahu apabila seseorang tadi mati masa orang mukmin tadi meninggal dunia maka tiada lagi dah tempat Maksudnya tempat naik amalan tadi sudah tidak berfungsi lagi. Maka tempat tersebut, tempat yang akan dinaikkan amalan ni tadi, yang akan disimpan di situ tu akan menangis. Kerana amalan sudah tidak bertambah lagi. Kerana tuannya telah meninggal dunia. Betul kedua yang akan menangis kepadanya ialah tempat dia semayang tadi. Tempat ibadat pun akan menangis kerana tiada lagi dah orang beriman beribadat di atasnya. Dan begitu dalam hadis-hadis yang lain, dia kata termasuklah ikan-ikan di laut. Burung di udara. Segala makhluk akan menangis kesedihan kerana kematian orang tersebut. Maksudnya di sisi ulama' tasawuf. Maksudnya mereka berertiqad bahawa segala yang Allah Ta'ala ciptakan hidup. Maksudnya segala makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan ini dia mempunyai roh. Jadi dia boleh menjadi saksi di akhirat. Saksi kepada amal yang kita buat. Saksi kepada kejahatan yang manusia buat. Jadi apabila semua makhluk yang Allah cipta mempunyai roh, maka dia boleh uh, berinteraksi dengan benda sekeliling. Maksudnya dia boleh sayang kepada benda di sekelilingnya dan dia boleh benci kepada benda yang berada di sekelilingnya. Dari pertama sekali, boleh makhluk yang lain, selain daripada manusia, selain daripada malaikat dan jin, mereka juga boleh menangis kerana mereka mempunyai perasaan. Dia mencintai dan dia boleh membenci. jabki alaihi musallahu Maksudnya, tempat semaunya ini akan menangis kepadanya. Lepas itu, kedua yang kita nak bincangkan tadi kenapakah menangis tadi? Maksudnya, Jadi, maksud tadi kalau kita uh, dalam hadis yang lain nabi kata tiadalah musibah yang paling besar yang menimpa manusia daripada kematianku. Maksudnya, musibah ni macam-macam, gempa bumi, banjir kilat, seumpamanya. Tapi ketahuilah bahawa musibah yang paling besar ialah kematian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas itulah kita fahamlah musibah yang paling besar ialah kematian sahabat-sahabat baginda. Musibah yang paling besar lepas tu ialah kematian ulama-ulama pewaris Nabi. Dan salah satu musibah juga yang menimpa umat manusia ialah kematian orang-orang beriman. Kematian orang-orang yang soleh. Dan apabila mati saja orang-orang beriman dan orang-orang soleh ni terhentilah turunnya rahmat kepada kawasan tersebut. Jadi apabila rahmat tadi berhenti dengan sebab kematian mereka, maka itulah sebab kenapa makhluk sekeliling tadi menangis. Maksudnya apabila ada rahmat, ada sumber rahmat turun, seseorang manusia, seseorang ahli ibadat, satu orang soleh, maka rahmat tadi akan ditompang oleh tanah. Maksudnya tanah tadi akan dimuliakan di sisi Allah SWT akan ditompang oleh tumbuh-tumbuhan kan masuk tumbuh-tumbuhan tadi akan membesar dengan subur akan ditompang oleh binatang-binatang kan maksudnya binatang-binatang pun akan membesar subur tiada apa dia Aa, bergaduh jadi semua tu ialah asal daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala apabila rahmat Allah turun di sesuatu kawasan disebabkan adanya orang soleh maka semua makhluk mendapat manfaat dan semua makhluk tadi merasakan manfaat tersebut jadi sekiranya kita manusia tidak merasai kemanfaatan wujudnya orang-orang soleh, kemanfaatan wujudnya wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, maka itulah tandanya kita lebih teruk daripada makhluk tadi. Kan kita lebih teruk daripada makhluk yang kita sangka kan tak baik tadi. Maksud kita memandang rendah kepada binatang, kita memandang rendah kepada pokok, kita memandang rendah kepada burung tapi pada hakikatnya makhluk-makhluk ni lebih faham lebih memuliakan kekasih Allah daripada manusia yang telah terhijab hatinya yang lebih mementingkan kepada dunia